Toyota Rush 1.5 auto spek G tahun 2008. Kereta masih okey lagi, cantik. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya jual cash sahaja. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi. Kereta ni 7 seater. Aircon semua okey lagi.